Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Anik Syakir dan saya Amani Rahman dalam Berita Awano. 9 lelaki telah berjaya ditahan setelah disyaki terbabit dalam pembuangan sisa bahan kimia di Sungai Kim Kim, Taman Pasir Putih, Pasir Gudang awal pagi semalam. Menurut Ketua Polis Negara, Tan Sri Muhammad Fauzi Harun berkata, kesemua suspek telah berjaya ditahan dalam operasi khas dan kini direman 6 hari sehingga Sabtu ini. Suspek juga disiasat mengikut Seksyen 278, Seksyen 284 dan Seksyen 326 Kanun Keseksaan kerana berkelakuan cuai membabitkan bahan kimia beracun dan menyebabkan mangsa cedera parah. Usaha dalam menjejaki suspek lain masih diteruskan sehingga kini. Beralih kepada berita dunia, seorang lelaki Muslim meninggal dunia dalam tahanan ketika disoal siasat pihak berkuasa India di Kashmir semalam. Kejadian itu mencetuskan demonstrasi protes di beberapa kawasan di wilayah terbabit. Menurut ahli keluarganya, mangsa dikenal pasti sebagai Rizwan Pandit yang merupakan seorang graduan kimia yang mengajar di sebuah sekolah persendirian. Jurucakap polis India berkata, mangsa ditahan untuk siasatan satu kes keganasan. Punca kematian beliau masih belum dikenal pasti. Zulkarnain Pandit yang merupakan salah seorang ahli keluarga mangsa meluahkan keresahan beliau tentang ketelitian pihak berkuasa dalam merungkai kes kematian mangsa. Penunjuk perasaan bertindak dengan membaling batu ke arah anggota polis susulan berita kematian Pandit. Moving on to the sports news, National Men Single Ace Datuk Lee Chong Wei will not making his comeback at the Celcom Axiata Malaysian Open League next month. It is believed that the 36-year-old player has not competed in any tournament since he was diagnosed with no